Jom kenali wang Malaysia. Wang shilling lama. Wang shilling baru. 5 sen. Sepuluh sen. 20 sen. 50 sen. 1 ringgit. 1 ringgit ataupun 100 sen. 5 ringgit. 10 ringgit. 20 ringgit. 50 ringgit. 100 ringgit. Nilai wang mana yang sedikit dan mana yang banyak? 5 sen sedikit, 20 sen banyak. 50 sen sedikit, 1 ringgit banyak. 1 ringgit sedikit, 10 ringgit banyak. Wang yang sama nilai. Tambah nilai wang. Jom buat latihan.